Salam sejahtera, saya Elinora Dan Reiner, calon Majlis Tertinggi dan Exco The Accountancy Club sesi 2022-2023. Manifesto saya yang pertama adalah dengan memperkasakan aktiviti yang menarik serta terkini di dalam Fakulti Perakaunan sepanjang tempoh semester berlangsung. Manifesto saya yang kedua adalah dengan menjaga ikatan atau bonding di antara ahli TSC berlandaskan nilai integriti dan nilai kesaksamaan. Sebagai contoh, saya akan cuba mengadakan minggu sesi swai kenal di dalam Fakulti Perakaunan sebelum semester bermula. Manifesto saya yang ketiga adalah dengan menjaga kebajikan ahli-ahli TSC tanpa memandang latar belakang mereka. Manifesto saya yang keempat adalah membuka peluang untuk berkolaborasi dengan ahli The Accountancy Club bersama-sama universiti luar dalam menjayakan sesebuah program. Sebagai contoh, saya akan cuba mengadakan program-program yang akan melibatkan kolaborasi daripada Fakulti Perakaunan universiti luar dengan Universiti Teknologi Mara kita. Saya, Elinora Dan Reiner, sebagai calon Majlis Tertinggi dan Exco The Accountancy Club sesi 2022-2023. Undilah saya, #undielinora, #undielinora.